kita try curi si diorang guys. 54 tu, kita dah bawa 30 tu. Diorang tak akan perasan tu kita ambil si ni. Okey, berjaya. Alah kantoi. Ni yang sakit ni. Oh, kantoi. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kamil Zahar. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Guys, berjumpa lagi kita di video kali ini. Saya harap korang semua kalau sana saya walafiat saya kat sini. Alhamdulillah guys. Guys, di video kali ini kita akan main game daripada cerita yang masih lagi guys, daripada cerita Ejen Ali. Nama game tu adalah Ejen Arena. Game ni pun saya macam main game Bobo yang before ni. Saya main scroll dekat Play Store, jumpa nama game ni Ejen Arena. Macam dia punya gambar apps tu macam kenal lah, macam pernah saya tengok selalu sebab saya penggemar cerita Bobo dan cerita Ejen Ali juga guys. Ya, yeah, tak boleh ngasa, jom kita masuk dalam game Ejen Ali ni guys. Nama dia Ejen Arena. Tak boleh ngasa, jom kita masuk guys. Let's go. Okay guys. Kita dah masuk Map with Unity. Oh, ada Discord apa-apa guys. Mission Hour. Alright, tak faham. Kita okay kan aja guys. Ni kita tulis nama. Nama saya lah Kamil Zahar. Kalau tak nama orang lain, orang tak kenal. Tapi game ni bukan online pun kan. So, ada Ali guys. Oh, game ni macam ni guys. Macam kita control hero, role playing. Oh, sini gerak-gerak. Kita tak boleh gerak apa-apa. So, ada mission ni guys. Dia suruh jalan dulu kot. Kena control ni. Ni benda ni guys. Kita kena control hero dia macam mana. Alright, tap the attack button to launch the character standard attack. Okay. Okay. Oh, dia kena tap. Oh, dia macam marksman generally ni. Dari jauh dia auto aim guys. Jadi kita just tekan sahaja. Tapi dia berkurang tau. Oh, dah sampai satu lagi checkpoint. Tap the skill button to launch the character special skill. Oh, ada special skill. Macam lari laju. Oh, dash. Oh, yeah. Tap the ultimate button to launch the character ultimate skill when the reach 100. Oh, lepas 100 je dia akan boleh gunalah ultimate ni. Okay, aku tak cukup. Kita pecahkan semua ni guys. Kita pecah semua ni guys. Oh, atas tu pun kena dash agak. Tak boleh pecah kalau kita kena dash tu macam. Macam mana nak ni? Pakai ultimate dia. Wow. Eh, batu ni sangkut pula. Function. Takkan kita kontrol Ali je? Kita mesti nak kontrol karakter lain juga kan? Ada Alicia. Oh, mati kau. Ni praktis ni guys. Praktis dulu. Tengok orang musuh tak serang kita. Nice tu. Alicia kita tak kontrol lagi. Gopal, Ying. Ingat, saya tahu semua hero-hero tu. Ni macam mana ni? Saya main tekan lah tadi. Oh, ada loading tu warna biru tu guys. Oh, so kita kena tunggu loading tu. Okay, untuk finish kita kena tu. Kena tunggu. Oh, ada tips dia bagi. Wah, lawanya macam ni. Kita boleh multiplayer guys. Oh, kita boleh invite kawan-kawan kita. Nanti kita boleh try panggil kawan kita untuk main sekali guys kan. Nice. Okay, kita dapat something ni. Jom kita simulation, reward, social. Oh, social ni untuk kawan. Untuk add kawan tu lah, reward. Agent. Oh, ada lagi guys. Banyak ni, ada Ali, ada Alicia, ada Kai, Kotrobot, Mika, ada Rosa, Sniper, ada Rudy. Oh, ni untuk kontrol-kontrol ni. Ni? Oh, level guys. Okay, jom kita start simulation guys. Kita try simulation. Apa benda simulation ni pun saya tak tahu. Saya menekan guys. Oh, ada mission guys. A, B, C. So kita kena control. Oh, kita kena ambil base guys. Alright, base A kita dah ambil. So kita kena lawan dengan orang.
Sekarang ni berebut. Boleh kan? Eh. Ada Mika. Ada Alicia. Tak boleh masuk ke? Ah, ambil kau. Aku bagi kuasa besar. Mati kau. Nyawa aku 1-3 lebih. Macam nak heal? Macam nak heal? Wah, aku bunuh Alicia ke? Kita rebut B pula guys. Oh, dah ada masa atas tu guys. 12-13. Lagi banyak kita ambil, lagi cepatlah kita 100. So 100 nanti kita dapat tempat ni guys eh. Menang macam tu. Oh, lawan. Nyawa penuh. Aku bagi kuasa besar. Eh, nyawa aku. Macam nak heal? Macam nak heal? C. Oh, mati. Respawn. Oh. Bot ni guys. Kita baru main dengan bot. Alright. Kita tembus terus. B nak kena ambil ni. Jom. Berani ambil kan. Oh, dia dah rampas guys. Kita nyorok dulu. Oh, ada Mika kat atas tu guys. Mika dia boleh lindung. Ah, ambil kau Alicia. Pening kau Mika. Pening gak ah guys. Ah, aku serang dari belakang. Oh, dia hentak guys. Berani loh. Okey, kita dah dapat ni guys. Mika nak ada di mana? Mati Mika. Dia lari guys. Dia lari. Tak apa, kita rembat ni dulu. Kita rembat guys. Berapa saat ni? Lagi 2 minit. Kita dah 57. Dia orang 40. Kita ambil. Oh, B kita kena rembat guys. Mana Mika? Siapa yang ambil ni? Mika guys. Alah. Masih tak berapa mahir lagi. Okay. Eh, pula kena ambil. Oh. Tinggal aku seorang ni. Matilah. Okay. Cantik. Oh, mati. Oh, function kak. Alright. Guys, sebelum tu korang jangan lupa subscribe saya punya YouTube. Turn on bell juga supaya korang boleh dapat notification kalau saya post video. Eh. Lari. Alright. Kena. Ali dia punya ni. Pengsan. Alicia, mau lari mana Alicia? Kosong guys. Ah, mati. Ada kali berapa kali kita mati guys. Yo guys, diorang dah dapat dua guys. Jom kita ambil B. Yo, kalah lah macam ni. Tapi kita 88. Boleh menang ni. So map ni saja ke yang ada eh? Berebut. Macam mana ni? Alicia, mati kau. Okay, kita ambil. Dua nak belah. Lagi 3% guys. 2% lagi. 1. Yes, game complete guys. Kita berjaya menang guys. Kita lawan dengan bot. Alicia ni power lah. Oh, kita ada 2 ke Ali? Dengan Kai. Proceed. Naik level 2. Knock 5 guys. Tapi Kai lagi power lah. Losers ke mati lah 3 kali. Alah, ni kita skip guys. Oh guys, yang tadi simulation tadi tu, kita training, orang kata training lah, percubaan. Ni kita try satu lagi map kat multiplayer guys. Kita lawan orang sebenar guys, orang betul. Jom kita try guys. Kira tadi tu permulaan lah. Saya try ni, saya tak tahu guys. Sebab tu kita tak naik level. Kita masuk multiplayer guys. Kita berebut base. Kita tengok siapa yang dapat kumpul 100% dulu. Sama ada team saya ataupun team musuh. Jom, ni lawan orang betul ni guys. Alright, saya bot kosong AFK. Apa hal nama AFK? Kalau korang ada jumpa game-game macam ni yang boleh mengisi masa lapang korang ataupun ada video kegemaran korang, korang boleh komen dekat bawah guys. Manalah tahu nanti saya perasan komen korang tu dan saya akan main game tu dan saya akan buat video macam ni. Oh, macam bot juga ni. Korang komen juga kat bawah guys. Korang ambil A, saya akan ambil B terus. Alah, terkeluar pula.
Mati terus guys. Ya Rabbi. Sempat bagi kuasa besar. Diorang dah 7. 8. Oh sakit. Oh, 15 dah diorang. Kena taktik lah, kena taktik. Oh, bot dia bunuh semua. Power gila. Diorang nak ambil A tu. Oh, sakit tu, sakit tu. Alisa. Ya, mati lagi. Asal aku mati sangat. Aku terlalu ke depan ke? Tapi aku kena ambil B. Kau tidak. Nampak, diorang 35 dah. Asal aku ni bot. Betul-betul lah bot. Kelaku yang bot ni. Oh, sakit tu. Oh. Yang tu sniper tu. Siapa tak nama dia tu. Kuat tu. Ni AFK tu guys. Kita try curi C diorang guys. 54 tu. Kita dah bawa 30 tu. Diorang tak akan perasan tu. Kita ambil C ni. Okay, berjaya. Alah, kantoi. Ni yang sakit ni. Oh, kantoi. Tak sempat. Tapi kita dah pancing diorang pergi C. B kawan kita dah ambil je guys. So, kita akan curi lagi C. No, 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 no. Oh, kantoi, kantoi, kantoi. Diorang tahu. Diorang tahu guys. AFK ni. Oh, sakitnya. Cepat ambil B. Cepat ambil B. Gang. Saya umpan diorang pergi C ni. Ambil B, ambil B. Alah, tak boleh tengok map lah. Tak boleh tengok map guys. Saya ambil B guys, saya ambil B. Eh, ambil B C. Kita akan pergi ke C. Cepat, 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 cepat. 88 orang oh. Okay, seorang akan seorang datang sini. Alah, terlepas ke? Ah. Alah. Kita kalah guys. Kita kalah ni. Diorang dah lagi 3%. Tak boleh guys. Sebab kita tak ada tag team guys. Tengok tu, kuatnya. Tak apalah. Untuk orang baru-baru macam saya ni, kalah tu benda biasa kan. Permainan kan. Permainan ada kalah dengan menang. Adat. So mungkin next time akan ada lagi map-map dia guys. Saya tak tahu. So hopefully korang enjoy guys. Saya tutup video saya sampai sini. Saya tutup ni jap. Okay guys, hopefully korang enjoy video saya. Korang jangan lupa subscribe, hit like button, turn on bell notification, comment, share dekat kawan korang guys. Kalau korang ada game-game yang best, yang kegemaran korang main selalu, korang boleh komen kat bawah. Mana tahu kan, game tu nanti saya akan buat video macam ni. Okay guys, musim pandemik guys, jaga kebersihan, jaga hygiene, basuh tangan 20 saat, jaga jarak 1 meter, pakai mask, keluar bila perlu guys. Akhir kata daripada saya, jaga diri, senyum selalu, dan yang paling penting, enjoy the life guys. Bye, assalamualaikum, sampai berjumpa di next video, next content.